Yang berbahagia Dato' Hajah Azriah Hassan, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, Yang Berusaha Encik Sofarudin bin Ismail, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, Yang Berusaha Tuan-Tuan Ketua Sektor Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, Pegawai-pegawai dari Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, Pegawai-pegawai dari Pejabat Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, Pengetua-pengetua Negeri Kedah, para wartawan dan seterusnya sidang hadirin yang dihormati sekalian. Bersyukur kita kepada Ilahi kerana dengan limpah kurnia Maha Pengayang berhantar bersama berkumpulan kepada sidang bersama-sama memohon tazan dan hidayah serta memohon restu daripada Ilahi terhadap usaha murni yang kita lakukan. Untuk itu pihak majlis Al-Fatihah. Min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Samad. Ya Allah ya Rahman. Ya Allah ya Rahim. Ya Allah ya Ghafur. Ya Allah ya. Kerana kesudian meluangkan masa untuk kita sama-sama berkumpul di bilik mesyuarat Sekolah Menengah Kebangsaan di Kedah Darul Aman untuk mengumumkan keputusan STPM 2015 Negeri Kedah Darul Aman. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada anda pengerusi majlis. Sebelum cikgu bagi keputusan peperiksaan untuk Negeri Kedah, pertama sekali cikgu ucapkan terima kasih kepada guru setia yang telah pun menyediakan ruang ataupun medan ini untuk Jabatan Pendidikan memberi maklumat-maklumat tentang keputusan peperiksaan CJ Tinggi Persekolahan Malaysia, dan terima kasih kepada pihak sekolah juga, terima kasih kepada pihak PPD, kepada mantan PPD yang ada di sini Tuan Haji Abdul Razak, terima kasih kepada pengetua Tuan Haji Muhammad Rushidan yang sedang berada di Putrajaya sekarang ini kerana ada satu anugerah yang diterima oleh sekolah ni yang cikgu akan maklumkan nanti. Terima kasih juga kepada semua pengetua yang hadir, kepada semua guru, kepada semua pegawai JPN dan BPDD. Terima kasih kepada media yang sudi berkampung di sini menunggu kepada keputusan ini. Sebenarnya cikgu pun ketak macam nak pecah dada. Baru tak berani buka semalam, takut tak boleh lena buka pagi tadi tengok-tengok keputusan yang amat membanggakan lah. Alhamdulillah. Baik, berikut adalah keputusan peperiksaan sijil tinggi persekolahan Malaysia bagi tahun 2015. Untuk Negeri Kedah ataupun kita panggil singkatan dia STPM lah, nanti cikgu akan rujukkan dengan STPM. Sukacita saya memaklumkan bahawa keputusan peperiksaan STPM 2015 dikeluarkan pada hari ini iaitu hari Selasa 2 Mac 2016. Calon sekolah kerajaan dan sekolah swasta boleh mendapat slip keputusan di sekolah masing-masing pada jam 12 selepas kita buat pengumuman ini. Pada hari ini, manakala calon persendirian akan mendapat slip keputusan masing-masing melalui pos. Di samping itu, semua calon boleh mendapat keputusan peperiksaan melalui laman web MPM iaitu www.mpm.edu.my. Cikgu ulangi sekali, www.mpm.edu.my. Dan juga sistem pesanan ringkas SMS melalui talian 15888. Peperiksaan bertulis STPM seperti yang kita semua sedia maklum pada tahun 2015 seperti tahun-tahun yang lalu telah pun dijalankan mengikut penggal di 61 buah sekolah, di 61 buah pusat peperiksaan di seluruh negeri Kedah. Sebanyak 1,148 orang pengawas telah pun dilantik untuk mentadbir peperiksaan ini di seluruh negeri Kedah mengikut pecahan berikut.
iaitu STP Penggal 3/2015 pada 2, 3, 4, 5 dan 16 November 2015. STPM Ulangan Penggal 1 2015 berlangsung pada 17, 19, 23 dan 24 November 2015. STPM Ulangan Penggal 2 2015 berlangsung pada 25, 26 dan 30 November 2015 dan 1 Disember 2015. STPM Penggal 1 2016 berlangsung pada 17, 19, 23 dan 24 November 2015. Untuk makluman, terdapat 8 daerah yang terlibat dalam mentadbir peperiksaan tersebut, iaitu daerah Langkawi, bilangan pusatnya adalah 2 dan bilangan petugas 46, Kubang Pasu, bilangan pusat 9, bilangan petugas 156, daerah Kota Star, bilangan pusat adalah 12, bilangan petugas 215, Padang Terap, bilangan pusat adalah 3 dan bilangan petugas adalah 52. Daerah Pendang, bilangan pusat adalah 4 dan bilangan petugas 72. Daerah Kuala Mudayan, bilangan pusat adalah 17, bilangan petugas 294. Daerah Balingsik, bilangan pusat adalah 5 dan bilangan petugas 149. Daerah Kulim, Bandar Baru, bilangan pusat adalah 9 dan bilangan petugas adalah 164. Keseluruhan jumlah pusat adalah 61 dan juga bilangan petugas adalah 1,148 orang. Seterusnya untuk makluman, pada tahun 2015 seramai 3,357 calon telah pun mendaftar untuk mengambil peperiksaan sijil tinggi persekolahan Malaysia ataupun STPM berbanding dengan tahun 2014 3,669 calon. Bermakna jumlah calon yang mendaftar menurun sebanyak 312 calon ataupun 9.29%. Daripada 3,357 calon yang mendaftar, 3,062 calon ataupun 91.21% telah hadir menduduki peperiksaan STPM berbanding sebanyak atau seramai 3,159 calon pada tahun 2014, iaitu 86.1%. Bermakna seramai calon itu, iaitu calon ini maknanya ada pengurangan, ada peningkatan calon yang hadir daripada 86.1 menjadi 91.21%. Cuba skip. Baik, untuk makluman seterusnya, sebanyak 41 pusat peperiksaan STPM 2015 telah mencatat pencapaian yang membanggakan dengan kelulusan 100%. 41 pusat. Alhamdulillah. Dan daripada bilangan itu, 29 buah adalah kategori luar bandar, 29, dan 12 buah adalah kategori bandar. Sekolah-sekolah tersebut, cikgu akan sebutkan beberapa sekolah lah yang ada nanti, insyaAllah. Yang pertama, Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra, Jitra Kedah, iaitu kategori bandar, yang juga menjadi sekolah yang mencapai keputusan yang cemerlang di peringkat kebangsaan. Tahniah kepada sekolah. Kemudian yang kedua, yang 100% juga, Sekolah Menengah Kebangsaan Hosba, Sekolah Menengah Kebangsaan Bidung, Sekolah Menengah Kebangsaan Saint Teresa, Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Temenggung Pendang, Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Sulung Jeniang, Sekolah Menengah Kebangsaan Yan, Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Sin Min Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Putra Langkawi, Sekolah Menengah Kebangsaan Naka Alostar, Sekolah Menengah Kebangsaan Labu Besar Kulim, Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Said Omar Alostar, Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Kiat Hua Alustar, Sekolah Menengah Kebangsaan Serdang,
Sekolah Menengah Kebangsaan Air Hitam Alustar, Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Ismail Sungai Petani, Sekolah Menengah Teknik Alustar, Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Mahsuri B Padang Serai, Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Pasir Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Guar Cempedak Yan, Sekolah Menengah Kebangsaan Baling Baling, Sekolah Menengah Kebangsaan Mahsuri Langkawi, Sekolah Menengah Kebangsaan Said Ibrahim Pendang, Sekolah Menengah Kebangsaan Aman Jaya Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Kota Kuala Muda Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sik, Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Abdul Aziz Alustar, Sekolah Menengah Kebangsaan Chang Lun Citra, Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Limau Yan, Sekolah Menengah Kebangsaan Lubuk Merbau Pendang, Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Laksmana Alustar, Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Ahmad Tajuddin Bandar Baharu, Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Pegang Baling, Sekolah Menengah Kebangsaan Pokok Sena, Sekolah Menengah Kebangsaan Mahawangsa Jitra, Sekolah Menengah Datuk Bijaya Setia Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Kubur Panjang Alustar, Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Abdul Rahman Alustar, Sekolah Menengah Kebangsaan Cik Tum Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Pendang. Habis. 41 sekolah. Untuk makluman, cikgu umum, cikgu sebut semua nama sekolah tu sebab dapat 100%. Kita nak hargai usaha daripada pengetua dan juga guru-guru dia. Sebab tu cikgu ambil masa sebut juga nama. Terima kasih. Baik, kemudian seterusnya, peratus calon yang mendapat lulus penuh pada tahun 2015 ialah 3,011 orang dapat lulus penuh, iaitu 99.05% berbanding tahun 2014, 3,099, 98.98% berlaku peningkatan sebanyak 0.07%. Tahniah dan terima kasih. Di samping itu, sebanyak 49 buah sekolah telah pun mencapai keputusan mengatasi peratus peringkat nasional, iaitu peratus peringkat nasional adalah 97.8%. Jadi cikgu baca 10 sekolah lah sebab nak baca banyak. Sebab yang ni yang potong nasional ini ada banyak, ada 49 sekolah. Cikgu sebut tambahan je lah yang ni lah. Cikgu baca tadi hak 100, hak 100% tu sebut dah dapat 100%. Yang ni ni dia mengatasi nasional. Ada bilangan sekolah dia banyak, iaitu 49. Muka suara dah bayar ya. Mula dari sini ya. Yang tadi semua 100% tu dah potong dah. Tapi ada lagi sekolah yang tak sebut nama sebab kesian kat depa, depa pun nak dengar juga nama depa diumumkan. Jadi cikgu sebut juga perhabis semua lagi. Cikgu nak tambah yang tadi tak sebut dah. Tapi yang tadi masuk dalam ni nah. Baik, tambahan dia ialah Sekolah Menengah Kebangsaan Sik, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah Alustar Kedah, Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Sungai Petani Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Said Ahmad Kuala Narang, Sekolah Menengah Kebangsaan Khair Johari Sungai Petani, Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Mahsuri Padang Serai, Kolej Sultan Abdul Hamid, Sekolah Menengah Kebangsaan Pulau Nyo Jitra. Yang tambahan ini iaitu 8 buah sekolah ini, tambahan ini walaupun tak dapat 100% tapi keputusan mengatasi kebangsaan. Tahniah dan terima kasih juga. Baik, jadikan daripada 49 daripada senarai di atas lah tadi nah, 33 sebenarnya 33 buah sekolah luar bandar telah pun berjaya mengatasi ni luar bandar ni. 33 buah sekolah luar bandar berjaya mengatasi peratus peringkat kebangsaan. Jadi satu benda yang sangat membanggakan. Seterusnya, pada tahun 2015 pencapaian grade purata sekolah ataupun GPS bagi negeri Kedah adalah 2.76%. Baik, daripada 3,062 calon yang hadir tu, kita dapat kira semua grade purata kita adalah 2.76%. Berdasarkan kepada prestasi calon mengikut mata pelajaran, didapati 7 mata pelajaran telah meningkat prestasinya, sementara sebanyak 4 mata pelajaran melibat penurunan, walaupun tidak banyak, penurunan tu sikit saja. Manakala 10 mata pelajaran lain mengekalkan prestasi tersebut. Jadikan kepada pihak media nanti kita akan bagi detail. Cikgu tak payah baca di sini sebab dia banyak. Nanti boleh kita bagi kemudian. Baik, kemudian yang ni agak menarik juga yang kita nak maklum.
iaitu seramai 24 calon sekolah memperolehi purata nilai grade kumulatif atau PNGK 4.0 ataupun istilah istilah kita tu yang duk guna selalu 4 flat lah. Nah, selalu depa duk babai macam ni nah. 4 flat. Berbanding pada tahun 2014 28. Jadi tahun ni turun 4 orang tak apalah. Turun tapi masih kekal banyak 24 orang calon sekolah memperoleh PNGK 4 flat tu. Cikgu sebut juga nama dia sebab kadang-kadang pengetua pun nak tengok dapat dari sekolah mana. Cikgu sebut nah 24 cikgu nak sebut nama. Yang pertama Wan Nur Syafiqah binti Wan Rusli dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Temenggung dapat 4 flat dia aliran sastra dan dia merupakan calon yang sedang menerima anugerah cemerlang daripada menteri. InsyaAllah menteri kot no, di sana di Putrajaya. Dia adalah pelajar baik Malaysia. Pelajar terbaik Malaysia ada di Tengku Temenggung. Negeri terbaik di Malaysia ada di Kedah. Ha? Kita pegang dua-dua sekali nah. Ha, dua-dua sekali tapi tak tahulah pemberita jangan tulislah pelik-pelik sangat. Sat lagi depa marah kat cikgu pula tapi cikgu nak apa ayat cikgu tanya dah tadi ayat dekat ketua sektor. Ayat tak tahu nak habaq macam mana. Tapi yang penting dia negeri tak tahulah yang cemerlang nak kata paling takut orang marah tapi negeri yang cemerlang adalah negeri Kedah lah. Dia kira sekali semua tu keputusan keseluruhan pelajar yang cemerlang pun ada di Kedah di sekolah yang kita sedang berdiri sekarang ini nak sekarang ni. Baik pelajar yang dapat 4 flat itu cikgu sebut nah. Tadi dah sebut dah Syafiqah tadi sekarang yang kedua Ui Wan Sian Sekolah Menengah Kebangsaan Mahsuri Langkawi. Chu Airin Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra. Ui Mi Zin Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra. Cheong Kok Zong Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Mahawangsa Jitra. Eng Kok Chi Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Omar Alustar. Ui Ju Win Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Omar Alustar. Ui Ying Chiu Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Omar Alustar. Muhammad Zul Haris bin Ahmad Zuki Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Omar Alustar. Hasanah binti Abdul Rahman Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah Alustar. Fata Najuan binti Sulaiman Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Alustar Agama Kedah nah Alustar. Lim Yik Zing Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Kiat Hua Alustar. Ko Ching Yi Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Kiat Hua Alustar. Eng Yi Ziong Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Kiat Hua Alustar. Ui Zi Jia Sekolah Menengah Kebangsaan Khair Johari Sungai Petani. Lim Ziu Zian Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Sin Min Sungai Petani. Eng Jun Wei Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Sin Min Sungai Petani. Teo Wilson Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Sin Min Sungai Petani. Erwan Faiz Ahmad bin Ahmad Sekolah Menengah Kebangsaan Baling. Nurul Fariza Emilia binti Mat Bakri Sekolah Menengah Kebangsaan Baling. Umira binti Cik Nen Sekolah Menengah Kebangsaan Baling. Vitia Devi anak perempuan Pani Selvam Sekolah Menengah Kebangsaan Mahsuri Taman Mahsuri Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Mahsuri Padang Serai. Anis Syafika binti Saiful Adli Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Mahsuri Padang Serai. Janis Eng Jia Yi Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Mahsuri Padang Serai. Jadi 24 orang tadi yang cikgu sebut dah seorang Wan Nur Syafiqah tadi daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Temenggung. Tahniah dan terima kasih kepada semua yang telah pun membantu menjayakan supaya anak-anak kesayangan kita ni dapat 4 flat. Cikgu rasa itu saja yang cikgu nak umumkan berdasarkan kepada data. Akhir sekali, sebelum cikgu tamatkan kepada pengumuman ni, sekali lagi cikgu nak ucapkan tahniah dan terima kasih kepada semua yang terlibat. Pegawai cikgu di JPN, pegawai cikgu di PPD, Tuan PPD dan juga semua pegawai di PPD, di semua PPD. PPD Kubang Pasu dan semua PPD yang lain telah pun berusaha sedaya upaya bertungkus lumus secara kolaboratif untuk mendapatkan keputusan yang mantap dalam STPM ini. Terima kasih khas kepada semua sekolah.
semua sekolah yang menguruskan STPM dengan jayanya, petugas-petugas, periksa. Terima kasih kepada cikgu yang mengajar daripada depa tu tingkatan 1, kalau sekolah menengah sampai tingkatan 6. Maknanya bukan dari tingkatan 6 saja nah, semua dari tingkatan 1 sampai tingkatan 6. Terima kasih kepada mantan-mantan, semua-semualah mantan pengetua guru pusat yang bersara, semua-semua terima kasih. Terima kasih khas kepada PIBG di semua sekolah yang telah pun membantu kita, yang tolong hantar anak mereka main sekolah. Kalau mereka tak hantar anak mereka, kita tak ada siapa yang kita nak mengajar. Semua anak-anak tu anak mereka. Terima kasih banyak-banyak yang telah pun berkawan dengan baik dengan pihak sekolah. Dan juga cikgu juga nak ucapkan terima kasih kepada, yang ni special sikit. Cikgu ucapkan terima kasih kepada, ni bukan Jack, tapi saja nak terima kasih kepada semua barisan media yang tidak pernah jemu-jemu mai cari kita untuk dapatkan berita. Ada kadang-kadang kita berita yang kita bagi tu kadang-kadang boleh bagi lengkap, kadang-kadang tak lengkap. Macam hari ni mungkin cikgu umum ni tak lengkap, formality saja. Sat lagi kita akan bagi seorang satu set, tulislah. Tulis elok-elok saja pasal Kedah ni. Semalam ada gambar pengarah pula pergi tengok bola pula, ada orang penuh seorang abang duduk tak duduk. Terima kasih kepada media nah. Satu kerajaan agensi kerajaan. Ya, juga terima kasih cikgu terlupa satu lagi. Terima kasih pada Kerajaan Negeri Kedah sebenarnya yang telah membantu kita melalui e-reader dan sebagainya macam-macam lagi, kepada Yayasan Sultanah Bahia, kepada agensi-agensi swasta yang banyak tolong kita, cikgu tak boleh sebut. Terima kasih kepada ahli-ahli politik yang bantu tak berhenti-berhenti. Kerja mai bagi duit lah, mai bagi semangat dan moral, sokongan moral. Sebenarnya, walaupun di mulut kita tak dapat luahkan satu persatu, seorang-seorang secara individu tak boleh sebut, tetapi dalam hati kita ada. Kita tak ingat pada hari ini, kita tak boleh sebut pada hari ini pasal kita tak cukup masa, kita terlupa dan sebagainya. Tetapi kita sebut di kesempatan yang lain. Bermakna pada kita semua orang bantu nah. Jadi kalau tak bantu JPN, JPN tak buat apa, sebab JPN ni cuma bantu dari jauh saja. Yang buat tu adalah cikgu dalam kelas masing-masing. Jadi cikgu menyeru kepada semua cikgu, semua pengetua yang ada di sini, tolonglah pastikan bahawa PNP itu berlaku dengan cemerlang, berlaku dengan ceria, dan maksud dia sepak masuk gol lah. Ibarat dia macam itulah. Main cantik pun main cantik pun macam Kedah semalam awal-awal tu kita berpeluh juga sebab dia duk kerja cantik kat depan, tapi dia tak skor gol. Macam tu juga dengan Paisa. Dia kok mana pun last kali dia pastikan gol itu ada. Jangan cantik kok luar je. Orang kata lah main cantik, budak-budak meriah seronok main sekolah, tapi keputusan Paisa tak elok. Sebab akhir sekali keputusan Paisa inilah yang akan mencerminkan kemenjadian pelajar itu. Nah, jadi sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Hajah Azuya Hasan, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Seterusnya ialah upacara penyampaian keputusan kepada pelajar-pelajar cemerlang. Thank you.
Yeah.
Jangan terlalu rapat.